Assalamualaikum. Hari ini saya ingin berkongsi bagaimana menghasilkan sifir 1, sifir 3, sifir 9 dan sifir 7 menggunakan Magic Box ini. Okey, langkah yang pertama, perlu membuat 9 petak ataupun membina 9 petak untuk Magic Box seperti ini. Langkah yang kedua pula, perlu menulis nombor 1 hingga nombor 9. Tulislah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, setelah menulis nombor 1 hingga nombor 9, kita perhatikan sifir yang kita ingin buat semua berada dalam kotak yang hijau. Sifir 1, sifir 3, sifir 9 dan sifir 7. Okey, langkah yang seterusnya, kita perlu mengetahui arah jawapan bagi setiap sifir. Okey, kita mulakan daripada sebelah sini, iaitu sifir 1. Itu arahnya ke sini. Sifir 1. Yang kita tulis ni, dalam ni adalah sifir 1. Okey, selepas itu kita berhenti pada kotak 3. Kotak 3. Jadi arah sifir untuk sifir 3 adalah ke bawah, daripada atas ke bawah. Seterusnya berhenti pada kotak yang ke-9 dan sifir 9 daripada kanan ke kiri, daripada sini ke sini. Dan yang terakhir sifir 7 daripada bawah ke atas. Okey, kenapa kita ikut urutan itu? Supaya tidak keliru. Daripada sifir 1, lepas tu sifir 3, sifir 9 dan sifir 7. Okey, setelah kita membina sifir 1, kita cuba membina untuk sifir 3. Ni sifir 3. Jadi arahnya daripada atas ke bawah. Jadi kita kena pastikan nombor pada kotak seterusnya lebih besar daripada kotak sebelumnya. Okey, ini kotak yang pertama, ini kotak kedua, sebab daripada atas ke bawah kan. Jadi kotak yang pertama 3, kotak yang kedua 6. Besar, jadi tidak perlu tambah apa-apa nombor di depannya. Kotak yang seterusnya ni 9, ini 6, besar, jadi tidak perlu tambah apa-apa. Okey, kotak yang keempat sini 2, sini 9. Sini kecil berbanding di sini. Jadi kita mau memastikan nombor di sini lebih besar daripada di sini, kita tambahkan nombor 1. Jadi akan menghasilkan nombor 12. Sama juga di kotak kelima, sini 12, sini 5. Jadi untuk memastikan nombor di kotak kelima ini lebih besar daripada di kotak keempat, kita tambahkan 1. Jadi terhasillah nombor 15. Okey, di sini nombor 8 dengan 15. Jadi macam mana kita mau menghasilkan nombor yang lebih besar, kita tambahkan 1. Seterusnya di kotak yang ketujuh, sekiranya kita tulis 1, dia akan menghasilkan nombor 11. Tetapi kita ingin memastikan di kotak ketujuh ini lebih besar daripada kotak yang keenam. Jadi kita letak nombor 2. Terhasillah nombor 21. Di kotak yang ke-8, sekiranya kita letak nombor 2 di sini, 24, besar. Jadi boleh menulis nombor 2. Dan seterusnya di sini 2. 27. Maka terhasillah sifir 3. Jika kita lihat pada kotak yang di sini tiada perubahan, kotak di sini kita tambah 1 semua di depan, dan kotak yang ketiga, lajur yang ketiga, kita tambahkan 2 semua. Okey, seterusnya kita ingin membina sifir 9. Sifir 9 dan pergerakan jawapannya adalah daripada sebelah kanan ke sebelah kiri. Maknanya kotak pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan.
Okey. Sama juga seperti tadi, kita kena pastikan kotak selepas itu lebih besar daripada kotak sebelumnya. Jadi ini kotak pertama 9, kotak kedua 8. 8 kecil daripada 9. Jadi kita kena pastikan dia besar. Kita tambahkan 1, akan terhasillah nombor 18. Okey, sekiranya kita letak 1, 17 kecil daripada ini, maka kita kena guna nombor 2. Di sini pun kita tidak boleh guna 2 sebab 26 kecil daripada 27, jadi kita letak nombor 3. Seterusnya nombor 4. Okey, sekiranya kita letak 4 sini, 44 dengan 45, 44 kecil. Jadi kita tidak boleh letak nombor 4, maka kita letak nombor selepas 4 iaitu 5. Seterusnya di sini pula 6. Sekiranya kita letak 6 di sini, akan menghasilkan nombor 62. 62 kecil daripada ini, jadi kita tidak boleh guna 6, kita guna nombor 7. Dan yang terakhir, jika kita letak nombor 7 di sini, 71 kecil daripada 72, jadi tidak boleh kita letak nombor selepas 7 adalah nombor 8. Okey, untuk susunan nombor telah siap dah sifir 9. Untuk susunan sifir 9, jika kita perhatikan, penambahan perubahan nombor pada kotak kedua hinggalah kotak ke-9, kita hanya perlu menulis nombor 1 hingga nombor 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, seterusnya kita ingin menghasilkan sifir seterusnya, iaitu sifir 7. Pergerakan jawapan bagi sifir 7 adalah daripada bawah ke atas. Okay, jadi ini kotak pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan. Okey, 1 darab 7, 7 kotak pertama. Kotak kedua 4, kecil. Jadi kita perlu besarkan dia, kita tambah 1. Okey, seterusnya kotak yang ketiga. Sekiranya kita tambah 1, dia akan menghasilkan nombor 11. Kita kena memastikan kotak ketiga ni lebih besar daripada kotak kedua, maka kita tidak boleh letak 1, tetapi kita letaklah nombor seterusnya, iaitu nombor 2. Okey. Sekiranya di sini nombor 2, kita cuba letak nombor 2 di sini. Adakah dia lebih besar daripada di sini? Lebih besar, maka jawapan seterusnya adalah 28. Untuk kotak yang kelima, sekiranya kita tulis nombor 2, 25 dengan 28. 25 ni kecil daripada 28, makanya kita tidak boleh letak nombor 2. Jadi nombor selepas 2 adalah nombor 3. Okey, seterusnya sekiranya kita letak nombor 3 di sini, akan menghasilkan 32. 32 kecil daripada 35, tidak boleh. Jadi kita kena kasih besar dia, jadi kita tulis nombor 4. Okey, di sini pun 4. Sebab bila kita tulis nombor 4, dia menghasilkan 49. 49 lebih besar daripada 42. Okey, yang seterusnya kita letak 4, 46. 46 kecil daripada 49. Jadi kita tidak boleh letak nombor 4. Makanya kita letak nombor 5. Sekiranya nombor 5 di sini, 53 kecil daripada 56. Jadi kita kena tulis nombor selepas nombor 5, iaitu nombor 6. Okay, untuk menghasilkan sifir menggunakan magic box ini, sifir 7, sifir 1, sifir 3, sifir 9, kita kena pastikan nombor jawapan itu berada dalam tertib menaik. Okay, jadi sekiranya kita tengok sifir 7, dia punya penambahan nombor 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Hanya nombor 2 diulang 2 kali dengan nombor 4. Okey, terima kasih.